Air masak, gula, garam dengan susu pekat Marigold. Campur dengan minyak. Minyak. Minyak masak. Kemudian masuk telur. Masuk telur. Berapa telur? 2. Sebab 4 kilo. Kalau 7 kilo 5 telur. 7 kilo tepung gandum. Ya. Tepung gandum. Ini 4 tepung gandum. Air berapa? Air dalam 1 kilo. No, 4 cawan. 4 cawan. Air 8 cawan. 8 cawan. Kalau 4 2 kilo, 2 tepung gandum. Kalau 7 14 cawan. Sebab 1 kilo darab 2. Air tambah 2. Okey, sekarang kacau. Bagi dia sebati. Bagi dia rata. Dulu air dengan minyak dan margarin. ini. Margarin. Ini sudah. Ini margarin. Sekarang saya tak campur margarin, campur dengan minyak masak. Sebab kalau guna margarin takut habis, nanti nak buat bol kena pakai margarin. Jadi saya pakai minyak masak. Minyak masak pun sama, dia macam margarin. Cuma dia lemak lebih sikit. Margarin dia sebab tawar sikit, dia kurang rasa lemak. Kalau letak minyak, bila dah jadi bol, dia akan rasa keras sikit. Kalau tak margarin dah rasa lembut. Beza. Dia rangup, cuma dia ni lebih rangup. Rasa dia padat. Biasa saya pakai 2 tangan. Dan saya malas. Hari ini Saya pakai 1 tangan. 1 tangan. Ustaz tengah rakam, belajar. Nanti saya akan buat. Rumah sendiri. Sini mungkin. Mungkin. Tolong satu hari. Salam. Cuba aja ni. Lebih air. Betul. Kalau lebih tak bagi tepung. Badan tak 8 je. 8 cawan lah. Apa tepung keras lah jadi ya. Nanti nak buat bol susah. Ada.
Kalau 1 kilo 2 cawan. 2 cawan kaca. Yang biasa ustaz minum air tu kan. Kalau 2 kilo 4. 4 cawan minyak. Kalau margarine tak ada, pakai minyak. Minyak jangan banyak, agak-agak lah. Dia punya macam margarine punya letak lah. Kalau minyak banyak, dia punya lemak tu lagi banyak. Lagi kalau orang makan, cepat naik badan. Garam-garam? Garam kalau 1 kilo 2 sudu. Kalau 2 kilo dalam 3 sudu. Garam lain sikit sebab campur dengan gula. Gula Sini pula, ada gula ada? ada. Kalau sekarang ni gula dalam 6. 4 garam. 4 sudu garam, 4 sudu 6 sudu gula. Nanti kalau ustaz makan tanpa kuah dal, dia akan rasa manis, lepas tu dia akan rasa rangup hujung-hujung. Rasa tepung tu sedap. Dulu saya pandai ustaz. Sebab dulu saya tengok lama-lama saya macam minat. Dia Sikit-sikit. dia ajar saya. Yang masa jaga zon awal-awal, tim ayah saya yang buat uli, saya tembak. Awal-awal. Sampai sekarang buka malam. Dulu buka malam. Zon. Zon. Sekarang no buka. Sekarang buka Caketiau. Sebab buka auto channel orang kurang menarik. Maksudnya malam orang kurang beli. Saya pernah buat dalam 10 kilo. Tapi besen pakai besar lagi. Dia ke dalam. Besar dia ke dalam. Kalau mesin senang. Mesin senang tapi mesin tak ada. Mesin ada dalam biskut. Tapi dia punya mata gaulan tidak sama dengan ini lain. Ni dia sana campur cheese, campur yeast bagi dia kembang. Ni campur yeast. Sebab ni memang sesuai untuk channel. Tak pakai yeast. Kalau nak buat kuih macam Abang Fatih Thai buat, dia pakai yeast. Kalau dah macam ni, tunggu dalam 5 minit 7 minit macam tu lah, bagi dia kembang. Nanti kalau dia dah potong nak buat bola, biar nampak macam tepung tu dia gabung. Kalau sekarang nampak macam dia kantong lagi. Okey ustaz. Pizza. Okey. Besok habis dia tambah 2-3 kilo lagi.
Dari awal. Okey. Ini ada 4 kilo. 4 tepung gandum. Ah, Air 8 cawan. 8 cawan. Gula 4 sudu. Gula 6 sudu. 6 sudu. Garam 4 sudu. Lepas tu bagi Margarin? margarin dalam suku. Oh, setengah Ah, kilo. Tengah ni. Lepas tu gaul campur telur 2 biji. Oh, telur 2. Ha. Gaul bagi garam dengan gula hancur. Lepas tu letak minyak sikit bagi dia rasa lemak. Tu tak tepung, gaul bagi dia rata. Bagi air lemak tu kena kat tepung. Bagi sekeliling. Dah rata tu bagi licin. Buat lagi sekali. Tu terbalikkan biar dia kembangkan. Dalam 7 minit, 5 minit macam tu. Okey. Nanti masuk fridge. Nanti masuk freezer. Oh. Lepas tu buat bol. Dan subuh buat rencana. Semua terus tiba. Kalau orang ada terus. Kita sebelum ni lambat keluar jadi dia akan keras. Dia belum lembek, dia masih keras. Mungkin esok. Lagi cek. Tiga. Air panas atau tak air? Air. Tambah panas sikit. Buat. Jadi nak makan. No mocha. Video viral. Subscribe. Share. Jangan lambat.